Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 16 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kes kumulatif yang telah dipulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge berward adalah sebanyak 8,334 kes, iaitu bersamaan dengan 96.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 29 Jun 2020 jam 12:30 hari, terdapat 3 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,637 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kumpulan jangkitan COVID-19 adalah 182 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 3 kes baru yang dilaporkan hari ini, 1 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan warga negara Malaysia. Kedua-dua kes penularan di dalam negara adalah juga di kalangan warga negara Malaysia, iaitu di Selangor, 1 kes saringan prasedia bagi rawatan penyakit barah leukemia. Yang kedua, di Sabah, 1 kes saringan tempat kerja, iaitu sebuah pasar umum disanakan. Sehingga kini, sebanyak 4 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 1 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Seperti yang Kementerian Kesihatan pernah memaklumkan sebelum ini, Perintah Pengawasan dan Pemerhatian di Rumah ataupun Home Surveillance Order telah mula dikuatkuasakan di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, iaitu Akta 342 sejak 10 Jun 2020. Ini selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Bilangan person under surveillance, iaitu PUS, yang discharge dari pusat kuarantin pada 10 Jun 2020 dan kemudiannya diletakkan di bawah Home Surveillance Order adalah seramai 5,909 orang, iaitu bagi melengkapkan tempoh kuarantin selama 14 hari.